Assalamualaikum. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam Malaysia baru, salam satu Malaysia, salam Malaysia berselerak, Malaysia ramai, Malaysia new, Malaysia upgrade. Salam kepada semua. Ya. Yeah. Okey, saya sekarang hari ini saya buka puasa dekat Sri Ratu, Ratu Ayu. Oh, Sari Ratu. Saya bawa mak saya hari ni nak balik Penang. So dia teringin sangat nak makan dekat nasi apa tu, dekat apa tu, Sari Ratu. So saya bawa dia lah main Sari Ratu. Okay, alright, kita wave sekali pagi. Saya wave. Okay, alright, okay, kita berbalik. Lama saya tak buat apa promosi tentang Evo Coin ya. Yeah, Evo Coin memang masih berjalan dengan dengan sangat dahsyat. Cumanya bulan puasa ni saya agak slow, tetapi Evo Coin tetap dahsyat. Sebab apabila anda invest, tak kira lah hari ni ke lepas raya ke, the next day anda dah dapat dah entitled untuk anda punya profit. Betul tak? So raya pun dah dekat. Of course saya kepada family-family, of course duit raya, duit nak pakai banyak, nak buat persediaan untuk raya lah. Okay, soalan saya sekarang adalah lepas raya duit nak cari mana? Kerja balik lah 12 jam, 8 jam tak habis-habis punya life yang sama. 8 to 5. Kan? Lepas tu dapat 8 to 5 gaji sebulan 2 kali, 15 hari bulan dah habis duit, 30 hari bulan dah habis duit. So that is not the life that we always want lah kan. So okay. So saya harap anda boleh WhatsApp saya. Saya pin number saya kat sini. Okay, saya pin number saya kat sini 017-300-1152 Azad Jasmine. Okay. Okay, saya ada pin number saya kat sana. Anda boleh WhatsApp saya directly. Sebab apa? Ramai orang, dan saya mohon maaf. Mohon maaf kerana terlalu ramai sangat WhatsApp saya. Ada yang saya sempat layan, ada yang saya tak sempat layan. Okay, ada yang nak berkenalan saja, berkenalan tak boleh lah sebab lagi bini saya nanti hempuk dengan bakui. Okay, so kalau nak masuk gaji komen lambat lagi wey kalau lepas raya. Oh, kalau lepas raya tak apalah. Kalau lepas raya kita sembang lepas raya. So kerana sebab apa? Evo Coin is a cryptocurrency. It's a digital currency. Sekarang arus dia, zaman dia zaman digital. Okay, so kalau kita menentang arus, menampah mood. Yalah, itu saja. Saya tak kata apa. Saya tak kata jangan join. Saya cuma nasihatkan anda untuk join Evo Coin ni. Because it's a world game lah ni. It's a trading is a world game now. Alright, so okay, package. Okay, saya buka package hari ni lah. Okay, dia ada serendah RM550. Dia ada serendah 100 USD dan setinggi 500,000 USD. Okay, 100, 500, 50 ringgit, ada 1,100 ringgit, ada 2,200 ringgit, ada 5,500 ringgit. Okey, kenapa saya kata bagusnya masuk 5,500 ringgit? Kalau 5,500 ringgit, anda punya daily profit tu tinggilah. Sampai 250 hari anda dapat tau. Cukup 250 hari anda dapat balik pula duit anda punya modal. Profit dah dapat, modal pun dapat. So double lah, triple. Okay, rezeki. So anda jangan buang masa. Anda boleh WhatsApp saya kalau nak tahu pasal Evo Coin ni. Okay. Dan lagi satu, saya nak buat penjerahan. This is not multi-level lah, MLM ni bukan MLM lah. Nak kena pergi cari orang baru dapat duit tak. Anda invest saja, masuk saja dengan package-package yang anda mampu. The next day lepas saya register, the next day saja anda dah start dapat profit yang pertama. Alright, this is Evo Coin. Alright. So macam mana mereka dapat profit, Azad? How they pay us? WhatsApp saya. Okay, tapi kalau setakat WhatsApp nak tanya saja, lepas itu tak maju, tak payah. Anda, saya bukan menteri apa tu penerangan. Okay, saya dah buat penerangan dekat saya punya live ni. Nanti anda tengok, anda boleh WhatsApp saya. Anda hanya WhatsApp jika anda nak join saja. Sebab saya tak layan pada orang-orang yang just hanya Abah Azad dah makan, Abah Azad raya kat mana tahun ni, tak payah. Yenalah izin. Dan pun nak tahu aku raya kat mana esok ni, Abah Zat upload raya pertama pun tahu lah kat mana Abah Zat ni dah. Okay, so untuk Evo Coin, okay, come on lah guys, kita nak buat duit. Kita ada anak bini, kita ada anak yang ada setengah family, ada anak lebih pada 2-3.
come on lah, look for a good investment, alright? So kita ada daily profit dan kita boleh withdraw, kita boleh profit. Why? Sebab kita ada EvoPay Visa card. Ah, ATM card macam kita selalu macam kita selalu pi kita pi kerja. Cukup bulan kita nak ambil gaji, kita ambil duit kat mana? Kat ATM kan. Ha, samalah macam EvoCoin ni. Untuk anda withdraw anda punya daily profit tu, anda boleh withdraw pakai kita punya Evo Visa card. Alright? Kita ada kita punya own exchanger, Evo exchanger. Kita ada own kita punya mining tank sendiri. So banyak projek-projek di dalam EvoCoin itself. So anda WhatsApp saya sekarang kat nombor yang saya tulis kat pink ni, insyaAllah saya akan layan anda. Assalamualaikum, salam satu Malaysia, salam Malaysia baru. Saya tak boleh nak buang perkataan salam satu Malaysia. Kerana memang betul lah saya nak bagi salam kat satu seluruh penduduk Malaysia. Saya nak kata apa? Salam satu benua. Tak boleh kan? Salam satu Malaysia. Okey, kepada kerajaan lama dan kerajaan baru, itu tak itu bukan kisahnya. Sebab apa? Kisahnya adalah macam mana Malaysia akan dibawa selepas ini. Okey? Dan kepada kerajaan lama, Barisan Nasional, saya tetap akan respect anda. Sebab apa? Kita bersama Barisan Nasional selama 60 lebih tahun. Okey, banyak apa tu susah senang kita lalui dalam Barisan Nasional. Okey, bila kita tukar ke Pakatan Harapan, bermaksud kita ada harapan yang baru. Alright? So kepada semua apa tu squad-squad Barisan-Barisan Pakatan Harapan, parti-parti pemerintah sekarang, iaitu skuad-skuad Tun M, saya harap Tun M dapat berbakti kepada Malaysia. Sesungguhnya rakyat Malaysia perlukan changes, ya. Okey, so kepada semua, assalamualaikum, salam satu Malaysia, salam Malaysia baru, selamat berbuka puasa. Dan saya harap anda boleh WhatsApp saya nak tanya pasal EvoCoin, sebab EvoCoin is the best platform. You make money every damn day. Okay, join hari ni, bayar hari ni, esok dah mula buat duit. Tak payah tunggu lama dah. Sebab apa? Kalau contoh saya nak join ASB, katakanlah saya join ASB, dapat 6%, habis tu setahun pula saya nak tunggu. Alamak, lama sangat. So join EvoCoin. Alright, so saya ada pin number kat sana. Assalamualaikum, salam satu Malaysia. Alright, jangan lupa WhatsApp saya.